Paidod. Yeah. Ini kena juga sangkut. Nah, okay. Kena juga. Angkut lah. Huh? Angkut. Berapa ini? Angkut lah, bawah. Berapa ini? Lagi tak ada. Kena pas ke sana. Kena pas ke sana. Baik. Boleh. Tu ada kat rumah. Oh, tu je. Main tu je. Ho. Angkut pula. Bye-bye. Ikan sentak ke bukan? Angkut. Angkut eh? Oh. Alhamdulillah. Aku agak dah. Laju je punya pergi. Lambat, lambat kontrol. Habis dah. Pembulut lah tu, Jin. Atas tiang besar tu, Jin. Oh, habis tu. Oh. Dia dah lepas tadi. Ha, dah lepas dah. Oh, habis dia ni. Dia pergi kat besar pula kan. Dia bangkut yang tu, dia berbalut kat tali. Oh, ya? Yeah. Oh. Aduh. Bukai. Biasa kan, sabar dia. Biasa. Oh, sebarau. Sebarau tu. Sebarau, entam. Macam nak ke bawah je. Cik. Betul lah. Ujung jambatan tu ada ban tu. Kut ni. Nampak ada lorong dari. Okey. Kuat asli punya. Saya ingat saya nak casting bawah tu. Kayu tu. Tapi tu lah tinggi tebing kan. Saya pernah bawah lagi. Rendah. Tapi panas. Sedap sini kan. Jin, tutup dulu video eh. Haa, tutup. Sendiri. Apa dia? Sendiri. Oh, nak. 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 Silap yang tu tadi. No, no, apa dia? Eh, ni. Apa tarik yang tu cukup lah. Ya, saya rasa nak apa ni lah. Tak barang. Kasar, kasar. Oh, kasar. Ya, tu dia. Oh,
Astagh. Oh. Oh. Kuat lagi. Kosong. Okay. Tu dia mantap. Jaga rod. Yeah, tu dia. Monster. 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 Lagi SP.